Saba. Ha. Yeah.
Okay. Oh. Oh. Yeah!
Oh. Oh.
Thank you.
Ah. Hmm. Ah. Hmm. Ma? Ma? Mm-hmm. Ah. Hey. Hmm. Hey. Ah. Ma? Ah. Mm-hmm. Thank you.
Basak. Ah.
Ah.
Eh? Whoa! Ah! Mm?
Thank you.
Huh?
Bazaar. Hmm? Ah! Ma? When the glow of the bloodstained Vota! Ha ha!
Masak! Sabak. Mm. Mm.
Huh? Sava. Eh?
Ah. Hup!
Basak. Sava, Sava. Oh. Thank you.
Saba. Thank you.
Oh.
Oh. Oh. Oh. Ah. Oh. Mmm.